Saat 13 tahun pertama menyebarkan dakwah ini di Makkah, beliau berdepan penghinaan dan cecaan oleh kaumnya sendiri. Dimaki oleh paman yang bernama Abu Lahab, dipulau selama beberapa tahun, dikepung sehingga siap untuk dibunuh. Begitupun jiwa beliau tidak pernah bergoncang sama sekali. Malah ketika pembukaan kota Mekah, beliau memaafkan semua itu. Assalamualaikum dan selamat kita bertemu lagi. Bapak Ibu, saya rasa tidak cukup kalau kita tidak melihat, menceritakan, mengenang kembali di mana sisi kehebatan akhlak Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini. Dalam kita menelusuri jejak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebenarnya ada banyak kehebatan pribadi yang dapat kita teladani. Antara yang paling cepat kita boleh ikuti adalah modal akhlak baginda, yang ketara tiada bandingannya dengan sosok yang pernah berjalan di atas muka bumi ini. Dan ketahuilah bahwasanya dalam kalangan kamu ada Rasulullah, maka janganlah kemauan atau pendapat kamu mendahului pentadbirannya. Kalaulah ia menurut kehendak kamu dalam kebanyakan perkara, tentulah kamu akan mengalami kesukaran. Akan tetapi Rasulullah tidak menurut melainkan perkara yang diwahyukan kepadanya. Dan kamu, wahai orang-orang yang beriman, hendaklah bersyukur kerana Allah menjadikan iman sesuatu perkara yang kamu cintai serta diperhiaskannya dalam hati kamu, dan menjadikan kekufuran dan perbuatan fasik serta perbuatan derhaka itu perkara-perkara yang kamu benci. Mereka yang bersifat demikian ialah orang-orang yang tetap menurut jalan yang lurus. Ayat dari surah Al-Hujarah ayat 7 untuk kita umat akhir zaman ini. Sunnah akhlak dan peninggalan yang agung oleh Rasulullah itu sebenarnya menjelaskan bahawasanya dalam kalangan kamu ada Rasulullah. Dalam kiraan jangka hayat usia manusia, Muhammad sallallahu alaihi wasallam hidup di Mekah selama 53 tahun dan 10 tahun di Madinah. Dari 53 tahun di Mekah, 40 tahun pertamanya sebagai insan terpuji dipanggil Asy-Syadiq, yang bermaksud terkenal jujur, dan Al-Amin, yang boleh dipercayai. Dan 13 tahun berikutnya sebagai seorang Rasul. Sebelum baginda menjadi Rasul, baginda mulia akhlaknya. Apabila jadi Rasul, beliau agung akhlaknya. Jadi kalau kita boleh telusuri akan kata-kata Khadijah tentang akhlak Muhammad ini, ya, iaitu adalah diceritakannya sebaik saja terima wahyu, baginda pulang ke rumahnya dalam ketakutan yang amat sangat. Muhammad sallallahu alaihi wasallam menggeletar badannya dan minta diselimutkan. Khadijah sebagai seorang istri tanpa bertanya menyelimutkan baginda sampai keadaan tenang. Muhammad menceritakan apa yang telah berlaku. Pada masa itu Khadijah berkata kepada suaminya, demi Tuhan, tidak sekali-kali kamu akan ditimpakan dengan perkara yang tidak baik. Sebab kamu adalah orang-orang yang menyambungkan persaudaraan. Kamu adalah orang yang membantu orang dalam kesusahan dan orang-orang yang lemah. Dan kamu juga adalah orang yang berkorban ketika berlaku bala bencana. Kamu orang yang menunaikan hajat orang lain. Dengan segala amalan kamu yang baik ini, tidak mungkin kamu ditimpakan dengan sesuatu yang tidak baik.
Jadi gambaran akhlak ini sebenarnya cukup untuk kita memahami siapa sebenarnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari sudut pandang orang yang paling dekat dengan beliau. Ternyata Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada kekuatan yang telah banyak disebut nyata. Namun ini bukan maksudnya beliau tidak pernah berdepan kesulitan. Beliau terusir dari kampung halaman Mekah yang dicintai. 8 tahun kemudian pulang memimpin 10,000 bala tentera dalam perjalanan sebulan penuh untuk membuka kembali kota Mekah dan menghancurkan 360 berhala yang ada di sekitarnya. 10 tahun di Madinah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam hidup dan bergaul bersama ahlul asyufah, iaitu orang-orang fakir. Modal akhlak penuh sifat kemanusiaan. Aisyah ketika ditanya tentang akhlak Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah menjawab, akhlak beliau adalah Al-Quran. Teman-teman, sahabat-sahabat sekalian, insya-Allah semoga bermanfaat untuk kita bersama dan sampai kita bertemu lagi. Salam sukses dari saya buat kita semua.